pam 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 pam. So, you nak makan apa? Actually, I tak makan banyak tau. Why not kalau kita share makanan? Tak apa ke macam tu? Eh, tak apa. Kenapa? You tak selesa ke? Kalau tak, tak apalah. Bukan. Actually, I takut you yang tak selesa sebenarnya. Kalau I makan dengan awet cun, makanan tu jadi sedap tau. Kan sukalah cakap bukan-bukan. Macam ni barulah happy kan. Excuse me. Hai Encik, apa boleh saya bantu? Ah, saya nak order signature B Cafe breakfast set 1. Okey, baik Encik. Farah. Ya. Yeah? I nak tanya you satu soalan. Tapi you kena jawab dengan jujur tau. Kenapa ni? You single lagi tak?